Dan barang-barang ni anda boleh tambah kemudian lah kalau anda minat. Alright, so kita buka MK18 dari dia ni build daripada nylon. Magazine dia bukan nylon. Magazine bukan. Butt dia pun bukan. Okay, sebab dia ni full accessory. So dia banyak sangat lah accessory dia. So nanti saya cerita macam. Release ni macam susah sikit lah nak tekan sebab dia dah tenggelam. Biasa dia timbul sikit kan, so you senang nak press. Ini dia masuk sikit, you susah sikit lah nak tekan. Tapi okey lah lagi. Okay, so yang ni pack boleh masuk kat sini. Yang ni bahagian belakang dia macam ni. You masukkan dia punya wire dan butt dia. Di sini dia slot in saja. Dia slot di atas. Okey. Memang boleh extender. Dia boleh extender ni. Okey, masuk bateri macam biasa daripada bat. Makan. Okey, cuma ni dia ringan kan. You know, ringan. Plastik. Dia ada bagi ni juga kalau anda tak minat, anda boleh masukkan yang ni. Okay. Memang full accessory ni banyak lah dan end point dia ada bagi dua, saya letak satu saja. Ni ada dua, pack ni satu, ada lampu sulo, semua saya tak pasang. Dan ada laser, macam ni. Inilah full accessory dia. Okay. Dan depan ada silencer, plastik ataupun ini flash finder. Nampak? Nanti kan? Ini. Ada lampu. Boleh tengok, nampak tak? Okay. Jom kita try masukkan bateri. Kita dengar kuasa tembak dia. Sebab dia datang dengan bateri 11.1 volt. So kita masukkan 11.1. Okay. Safe, semi dengan auto. So tak sure lah sama ada dia boleh ada ke tak. So sekarang safe. Safe memang tak boleh tekan, dia sangkut. Semi. Oops, semi dia pun memang auto. So macam M4A1. Dengar lagi.